Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cerita Pagi Terengganu hari ini, sebagaimana kita tahu, bulan ini merupakan bulan kebangsaan kali ke-64 dan sudah pasti banyak agensi tampil menyemarakkan semangat patriotik, menunjukkan cinta rasa cinta kepada negara. Dan hari ini saya bersama dengan pihak berkuasa tempatan, iaitu Majlis Perbandaran Kuala Terengganu MBKT, yang ketika ini sedang mengadakan kempen kibarkan jalur gemilang. Dan untuk perinciannya, saya bersama dengan Datuk Bandar Haji Rozali Saleh. Assalamualaikum Haji. Assalamualaikum. Okey Datuk, mungkin Datuk boleh cerita sikit mengenai program hari ini. Terima kasih RTM. Ini merupakan program tradisi Majlis Bandar Raya Kuala Terengganu, yang mana setiap tahun sebelum sempena penyemaran jalur gemilang ini, kita akan mengarahkan setiap kenderaan kita untuk memasang jalur gemilang sebelum itulah tarikh hari tersebutlah. Selain daripada apa yang kita tengok pada hari ini, iaitu kempen untuk semua kenderaan, kita juga telah memasang bendera sebanyak 3,000 helai bendera di seluruh spot-spot utama di dalam Bandaraya Kuala Terengganu, dengan harapan ianya akan dapat membangkitkan semangat patriotism, membangkitkan rasa sayang kepada negara kita, kepada semua masyarakat dalam perbandaran Kuala Terengganu. Mungkin pihak MBKT sendiri ada bercadang atau untuk menyarankan premis-premis di bawah MBKT sendiri untuk kibarkan jalur gemilang ni? Kita telah mewajibkan setiap premis-premis kita sendiri, premis-premis MBKT, untuk memasang jalur gemilang di persekitaran premis tersebut. Tapi kita telah mengarahkan ataupun memohon kerjasama daripada seluruh premis-premis perniagaan dalam Bandaraya Kuala Terengganu ini supaya mengembarkan jalur gemilang. Ini merupakan satu arahan setiap tahun, arahan tradisi yang sentiasa mendapat kerjasama daripada peniaga-peniaga di dalam perbandaran Kuala Terengganu ini. Jadi sebagai satu semangat untuk membangkitkan perasaan patriotism dalam kaki tangan kita lah. Okay, semua sekali. Okey, memandangkan kita masih lagi dalam PKP fasa 2 dan semangat itu masih lagi kurang, macam mana pandangan Datuk berkenaan dengan ini? Mungkin ada nasihat untuk masyarakat di luar sana? Walaupun kita masih di dalam suasana PKP, tapi saya rasa kita tidak boleh mengambil rengan berkenaan dengan semangat patriotism itu, meningkatkan rasa patriotism, rasa kasih sayang kepada negara kita. Jadi walaupun dalam keadaan kita masih PKP, tapi semangat untuk memertabatkan jalur gemilang itu tidak harus padam daripada setiap sanubari rakyat kita. Terima kasih Dato' atas perkongsian itu tadi. Saya kira di sini saja cerita Pagi Terengganu hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puria. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Noor Ashran atas laporan anda. Dan seterusnya Terence, kita akan terus ke cerita pagi di Selangor pula.